setelah berjalan lebih daripada 40 minit daripada airport, sekarang ni aku dah sampai dekat hotel. So, Lala Vals Hotel. Hi. This one is called the Samgyetang. Who is this? Princess Huang? Who's that? Mermaid. Yeah. Dekat Gamcheon Culture Village ni, postcard ni tujuan dia kita tulis kat sini. Dan selepas tahun daripada tarikh kita sampai kat sini, diorang akan hantar kat korang.